Dah masak tau? Belum kan? Belum. Oh, tengok dah mantap. Kau mahak lagi. Boy buka exhaust, boy bakar Tomahawk. Mantap lah boy. Mozi ada, Mozi ada. Tak pasal, tak pasal lagi. Dah, ni potong. Potong lepas tu baru bakar lah pada yang. Bau ni kenangan dia kan, masa macam-macam tu kan. Dia ada bau yang tak terbayang yang kena garam dia. Garam tak ada. Dia garam special kan. Dia kan garam biasa. Garam biasa. Garam dia tu yang buat dia jadi lebih sedap. Oh. My daddy is buying a Lamborghini, you know? So I got another new car. Now I have my Malaysian around 6 car, you know? Anak cakap English lah, Pilang. Wah, anak tak Kedah. Tak ada, Kedah. Dia macam orang Kedah masuk, apa orang KL masuk Kedah lah. Tinggal dia. Tak cakap KL eh. Lepas tu, dah tak berdik dah. Malah hitam mana lah. Dapat roti prata. Yang roti arak prata pula ada. Calik. Son. Kepali. Api ni macam mana? Saya ingat cerita Antropen dulu. Ada dinosaur keluar api. Godzilla? Haa. Tak. Mana tu yang? Ya? Ngok boy rajin apa? Tak ada siapa tolong boy. Biar je, biar. Nanti kita orang masuk. Boleh. Jangan, boy. Dua pinggan. Aduh, boy. Kamu ni. Aku dah segan lah. Bagus, boy ni. Memang didikan keluarga dia sangat bagus. Masya Allah. Anak soleh ni, bok. Rajin cuci pinggan. Ni jujur ni cakap ni. Expect, boy. Bagus. Akhlak kamu tu. Tomorrow. Okay. Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari kedua, guys. Kita dah bangun subuh. Kita dah settle. Tapi semua masih ada yang sambung tidur balik. Kita nak tunggu nasi lemak kita. Dengan cerita 40 bungkus. Tambah lagi 4 order lagi 30 bungkus. Masya Allah. Rezeki Allah SWT. Ni apa hal ni? Oi. Oi. Selamat pagi. Are you feeling good today? Enjoy. Thank you X-Series. Thank you X-Series. Mona, kesian Mona. Okey, boleh tidur? Ngantuk ke? Ada. Pak ke apa? Ni pak ni. Yang apa ni kau 40 mampu kita ni. Eh, dah tidur sedap lah. Okay. Jangan terjun ni, dah. Ni apa? Pak, tonton macam ni. Kau buat sampai. Kau mahu yang bagi penaga hari. Ha? Oh, yang tadi? Atas, ha? Kau kan, nampak? Kita tengok dia jamu nasi lemak pula. Allah Akbar. Dahsyat ni, kita ni. Semoga Pak. Pak, murah rezeki. Ha. Bertambah handsome, ha. Rambut semakin lebat. Ha. Itu je. Lagi tak ada tambahan? Ha. Mana? Semoga murah rezeki. Ha, Pak. Amin. Itu je. Itu je, diberi kesihatan yang baik, Pak. Diberi kekuatan untuk istiqomah minta anti perintah Allah SWT.
semua persahabatan kita kekal sampai syurga Allah SWT. Amin. Ada amin. Sotong, ada daging. Mana sotong mana ni? Kambing. Ada tanda ke? Ada. Sama je. Hampir. Gila rumah ni. Celik mata nyanyi. Tidur, senyap. Celik mata nyanyi balik. Oh, oh Datuk. Nak bagi Datuk? Boleh, boleh, boleh. How was your day, Datuk? Okay lah. Wah. Aku cantik lah, aku cantik lah. Semua apa, as tu kalau macam anak, dia respon. Dia, tak sikit dia lebih sikit je. Tapi dia respon. Respon aku. Tapi aku terus kalau naik pesan kan, tak boleh dikit kan? Mana awak? Fraser Hill? Eh, banyak baju yang NGO ni. Main corner? Dah, dah, dah. Masih. Oh. Eh, tapi boleh senyap dulu lah. Minyak dah habis, berkelip lah. Dia orang nak pergi Melaka makan asam pedas. Serius lah. Haa. Lepas tak makan asam pedas, lepas tu straight sampai Johor. Makan... Pian, nak ikut aku Pian, balik pun lah. Dia simpan dendam. Nasi lah, kan? Meja. Apa? Ada satu yang kita ayam tu. Oh, tu. Apa nama entah. Apa makanan tu yang kita beli dekat Melaka on the way balik tu? Kuih keria. Oh, bukan kuih keria. Kuih macam kuih bambu tu. Aku tu bambu. Oh. Bambu ada. Bambu. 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 Mana? Oh nak pergi Genting, nak Genting. Mitsu. Mitsui. Naik balik. Apa benda tu? So, apa tu? Kopek. Apa tu? Apa benda tu? Makanan ke? Coklat, gula-gula. Yang sebagai satu putih makan tu. Oh tu. Lapuk janganlah macam tu. Apa tu? Apa tu? Apa tu? Eh, barang daripada cek. Eh, tarik kan? Tarik, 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 tolong. Jangan banyak lah. Buat sikit. Sikit je. Haa. Dah habis sebarik tu. Mana tu? Dah sebarik. Dah sebarik. Dah sebarik. Dah sebarik. Dah sebarik. Eh, mana beli binatang ni? Apa benda ni? Chewing gum ah? Hmm, habis. Orang seorang tarik. Sedap. Nampak usut makan seorang sedap. Ada misu dia. Misu je? Beli eh. Tak cok. Coy. Tak cok. Ya, macam apa? Eh, syuk. Bentar lagi. Berikan sikit. Wah, ada sebab ni dia bagi gelap. Berikan sikit. Angkat bawah. Okey, kita dah nak gerak. Pak yang naik kereta, Pak, okey Pak? Okey, ambil. Pak, terima kasih ah. Nasi lemak pagi. Terima kasih melayan. Terima kasih the best. You are the best. Ha? Ini tak leh ni, karut. Adami tak perlu, dia balik. Balik ke? Adami eh. Eh, nanti eh, besok saya cakap orang kami. Barang JR tu, cover tu dengan 2-3 barang ni kan? Ya, Ram? Nanti stand by. Stand by tau? Haa. Siapa lagi? Black? Eh? Gerak tu? Elok-elok mana? Ya. Ya? Eh, tu tau. Eh, baru je. Masih, Black? Okey. Jangan eh nasi lemak dulu kita pun nak ni tu. Jangan jemu. Ha. Ah. Group members connected. Ya. Betul. Ada yang balik, ada yang nak pergi publika, so kita pergi publika dulu, santai-santai ke publika dan kita gerak. Dami. Okey. Terima kasih.
Yang bak putih saya bagi tahu ah. Ya, Dami balik eh, Dami. Apa punya itu tengok. Kunci rumah bagi dekat yang dia punya cleaner ni lah kan. Dah dah. Ha, dah bagilah, saya dah bagilah. Tak ni macam. Apa operate lagi ya? Mana ada buka DP killer je. Ui, kau. Tu lah, tu lah sampai saya jual akrab. Hai, ni pun okey ni. Minum, kena minum. Eh, jap. Motor problem apa ni? Mati jap. Han tekan button merah tu memanglah mati. Tak. Tak tekan pun. Gila apa banyak kereta dia ada ni. Tak tu tak ada. Jom. Papi kau. Ala on anda on ni belum? Tak ada on, ada off. Tak ada on. Ha balik. Ha. Tak ada off. Cekin, Mamu, ada? Ada? Eh, semua tak nak pergi. Ha? Semua nak gerak lah. Ha, gerak-gerak lah. Ha, jom. Eh. Sekejap. Mana tu? Tak balik ke mana? Tu, kita balik lah. Tak payah public car, kita balik. Ha? Kena isi minyak, kena isi minyak. Ha, kita balik lah. Berhenti ke betul-betul ke apa? Okey. Isi minyak dekat. Ah, sini ya. Ada. Eh, si minyak tewi ya. Minyak ada. Banyak lagi. Kita minyak banyak lagi. Siapa yang nak mandi lah sekali kan kita kan ada Tanjung Malim ke mana ke isi ya. Oh. Eh, panjang nak isi ni. Ah, panjang lah tu. Siapa yang isi? Kita kata U-turn eh. U-turn sebelah ni lain, sebelah ni lain. Jaga. Oh, kereta laju. Okey, kereta ni. Jangan urus. Balik mandi lah. Balik mandi dulu, baru tidur balik. Haa. Jom. Balik hitam. Jom. Ya. Okey, kita letak. Jenuh. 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 15. Ya. Jom. Cepat sikit. Ya, jom. Cepat. Panas tu. Haa? Eh, yang Forza tu dia nak bawa balik Kelantan bila? Dia tak buka satu ke? Eh, gaduh-gaduh. Ada. Ada mic dia letak atas. Ah. Balik dulu. Okay, balik dulu kan? Mah, tapi jom. Tapi light kanan eh. Tapi light kanan. Jom. Balik apa? Naik tiup. Kita light kanan dulu kan? Biar dia dah sepasang seorang. Kena gaduh je. Tu, dia pakai speaker Bluetooth dia semalam. Oh. Dia bubur kat helmet dia. Benteng mana benteng? Di depan dia ni. Dah. Ui, dia kerat. Putra masuk Vivo 3. Oh, lain macam tu. Tapi dia punggung ni macam jatuh sikit. Dia kena adjust balik. Yuri. Atas Yuri. Yuri dah ni. Okay.
Tanah kalah. Dia dah nampak orang jalan dulu. Nak masuk juga celah tu. Aku pun, aku nyanyi lagu acah-acah ni. Ni macam nanti kita plan. Abang segini ni. Okey bang, terima kasih bang. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. Bukan rinden betul lah. Acah-acah ni ada macam kita nak bawa laju apa ni. Aku nak set auto cruise. Apa belakang ya. Lepas ada auto cruise. Apa belakang kan? Tak ada. Panjang sudah pandai poyo dengan auto cruise nya. Pilih Panjang. Acah-acah ni nenek-nenek macam. Ya. Oh, ya. Bukan ini apa?
Sumpah perjalanan hang ni bau tau. Ha. Suruh hang ni mula, dia tak tahu hang tengah toy ni. Ya, ya. Mantap. Mantap. Panjang bergaya dengan cimek dia. Acah-acah ni, acah. Kita berhenti sini lama sikit eh. Kita dah solat jamak siap-siap, makan. Lepas tu kita terus shoot balik lah. Isi minyak dan kita balik. Kita ada Abang Ali fee kita. Bang, mana dia mana? Ada pergi Kiara. Buat apa? Ada program. Naik motor? Sorang-sorang? Macam mana tahu kita orang kat sini? Lepas tu patah balik? Dia dah lah. Apa tu? Allah Akbar. Terima kasih. Terima kasih. Terima sampai 5 pagi. Oh, gila. Okay, kita salam siap-siap. Okay, tengok lah. Okay, Umar. Okay. Okay. Ni. Ya. Kejap, eh. Kita salam. Kita buat, eh.
Okay, Tok, eh. Okay. Thank you, Tok, eh. Okay. Okay, fine, eh. Alright. Popo Roger, eh. Okay, Mus, eh. Stand by. Stand by. Terima kasih, Fana. Mas, terima kasih, Mas.
Apa-apa bagi kau Fad. Apa-apa bagi kau Fad eh. Okay. I love you. Bye-bye. I love you. Bye-bye. I love you. Apa yang tak sedang lah. Aduh. Dia dah pasang lagu Cina. Mau siang. Mau liao. Dami dan kita ride santai daripada Ipoh ke KL dan kita lepak homestay sahaja, tak ada ke mana pun. Begitulah cerita dia. Terima kasih sahabat-sahabat saya yang sudi meluangkan masa untuk kali ini punya gathering. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang sponsor nasi lemak breakfast, Pub Afan. Lepas tu Tomahawk, tak tahu macam mana kira. Lepas tu siapa lagi? Abang P, Air. Lepas tu siapa lagi? Air, siapa-siapa je lah yang sponsor. Syam, apa benda semua. Terima kasih, semoga murah rezeki. Panjang, isi minyak, top up RM2 tadi, terlupa nak bayar balik. Aiskrim tadi. Terima kasih. Mus pun terima kasih. Semoga korang semua murah rezeki, dunia akhirat sentiasa dalam lindungan rahmat Allah SWT. Diberi kesihatan yang berbaik, diberi kesihatan yang baik, diberi kekuatan untuk istiqamah mentaati perintah Allah SWT. Afan minta maaf, Afan puasa, teman kita orang ride pergi balik. Terima kasih banyak-banyak, walaupun letih. Tahniah Afan. Afan seorang mu'alaf yang mantap. Teruskan istiqamah. Okey? InsyaAllah. Apa-apa pun jangan lupa kita selawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Okay guys, stay tune untuk next episode. Kita ride ke mana kita tak tahu. Insya-Allah, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye.